Bagi si perokok, mesti pernah ada dalam seumur hidup mereka memikirkan untuk berhenti tabiat buruk tu. Cuma yang menghalang adalah mentaliti dan ia adalah tabiat yang sukar dipisahkan. Pelbagai kempen kesedaran dilakukan di seluruh dunia. Tapi, jalan ke? Macam masuk tinggal kiri, keluar tinggal kanan je. Harga rokok naik sekalipun, permintaan tetap ada. Di Amerika Syarikat, sebuah syarikat bioteknologi mendakwa cuba mengalihkan tabiat buruk itu dan menukarkannya kepada sesuatu yang bermanfaat kepada kesihatan. Syarikat dikenali Inhale Health yang berpangkalan di Beverly Hills mencipta variasi produk boleh disedut namun tidak mempunyai kandungan seperti rokok, seperti nikotin atau tembakau. Sebaliknya, asap yang mengandungi pelbagai vitamin, kefir organik dan melatonin. Inhale Health is about shifting the world to a new era of functional inhalation. We can build inhalable products around micronutrients and beneficial compounds. Inhalation has been completely misunderstood in all of historical retail. It's been used to deliver toxins, which is completely nonsensical. So we're giving the world functional health products with immediate uptake and rapid effects. Syarikat ini mendakwa grade pharmaceutical B12, B1, B2 dan B6 dalam bentuk cecair boleh diubah kepada kepulan wap yang kaya dengan nutrien. Oleh demikian, mereka memperkenalkan produk yang boleh disedut menerusi dispenser logam nipis. Ia turut mempunyai rasa seperti strawberry fields dan vanilla klasik. Produk bernama Energy mengandungi B12, L-theanine, kefir organik. Sementara Sleep mengandungi hormon melatonin adalah produk paling mendapat permintaan. Ujian dalam makmal mendapati kaedah sedutan itu berupaya memberi kesan 10 kali ganda lebih cepat berbanding pengambilan makanan tambahan secara makan. Syarikat ini percaya bahawa bila berkaitan dengan melatonin atau kefir bagi memberi tenaga, orang ramai lebih menggemari produk yang memberikan kesan cepat. Penjualan produk ini didakwa semakin berkembang di Amerika Syarikat. Malah ia turut dipasarkan di Jepun, Bulgaria, Afrika Selatan dan negara-negara Amerika Selatan. Bagaimanapun, pakar paru-paru, Dr. Steven Entebek berkata, belum dapat dipastikan produk yang boleh disedut selamat atau tidak kepada paru-paru kerana belum ada kajian ke atas produk yang berasaskan vitamin. Apapun produk ini dilihat bermanfaat bagi mengubah ketagihan buruk ke atas rokok. Inhalable vitamins tidak memerlukan kelulusan FDA kerana ia tidak dikategori sebagai makanan tambahan dan ia juga bukan dadah. Ia dijual pada harga $20 Amerika bagi setiap inhaler pen yang mempunyai 500 sedutan bagi setiap satu.